Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir wa la tu'asir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qulna bitu minha jami'a. Kita berhenti dekat jami'a. Soal lamia kan ada dekat Al-Quran tu ada soal lamia. Maksudnya, seeloknya sambung. Tapi kita belajar nafas pendek, kita berhenti je. Tak ada masalah. Okay. Cik Rosli baca dulu. Lagi sekali. Qulna bitu minha jami'a. Okey, seterusnya. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Berhenti dekat huda. Okey, baca. Cik Rosli baca. Okey, bagus. Seterusnya, faman tabi'a hudai. Berhenti kat hudai, eh? Hudai. Okey, cuba baca. Okey, seterusnya, fala khawfun alaihim. Seterusnya, wala hum yahzanun. Baik. Kita ulang kaji. Dia punya hukum tajwid. Tengok dekat kulnah bitu, baris yang pertama tu. Kulnah bitu, tu baris hadapan, jumpa huruf waw, mad asli. Minha, baris atas, jumpa alif mad asli. Okey, seterusnya ayat yang seterusnya fa imma ya'tiyannakum, fa imma baris atas jumpa alif mad asli, minni baris bawah jumpa ya mad asli. Seterusnya fala khaufun baris atas jumpa alif mad asli, walahum baris atas jumpa alif mad asli. Okey, baik. Seterusnya giliran Cik Noh baca, boleh? Okey. Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Seterusnya, ulaika ashabun nar. Kita berhenti kat situ. Soal lam ya, seeloknya sambung tapi kita berhenti je. Okey, baca silakan. Hum fiha khalidun. Okey, baik. Kita tengok hukum tajwid. Wallazi nakafaru. Baris bawah. Wallazi jumpa ya, mad asli. Kafaru. Baris hadapan jumpa waw, mad asli. Wakazzabu. Baris hadapan jumpa waw, mad asli. Bi'a yatina. Bi'a tu, hamzah baris atas jumpa alif. Mad apa? Bukan mad asli tu. Hamzah baris atas jumpa alif, mad. Mad badal. Okey. Ayat
Yatina. Ya tu alif kecil mad asli. Biayatina. Biayatina tu pun, na tu pun mad asli juga. Walaupun ada tanda panjang atas alif tu, sebab kita berhentikan perkataan tu, jadi dia akan jadi mad asli. Baris tanda mad yang panjang tu dia tidak berfungsi lah, sebab kita berhentikan kalimah tu, kita wakaf kat situ. Jadi na tu mad asli, baris atas jumpa alif mad asli. Okey. Seterusnya alif kecil dekat ashabu mad asli, hum fiha baris bawah jumpa ya mad asli, ha baris atas jumpa alif mad asli, khalidun alif kecil mad asli. Okey, baik. Dapat eh, insyaAllah. Okey, seterusnya Cik Rosli. Ya Bani Israel azkuru. Berhenti kat situ. Ni'mati allati an'amtu alaikum. Okey, kita kena bezakan an'am. A tu mula huruf A, huruf alif. Am tu kena tekankan sikit. Ni'mati allati an'amtu alaikum. Okey, cuba. Okey, bagus. Wa aufu bi'ahdi ufi bi'ahdikum. Okey, bagus. Terusnya. Wa iya ya farhabun. Kita tengok hukum tajwid. Okey, saya tekankan kat sini hanya hukum mad asli dengan mad badal sahaja. Yang mad lain kita belum belajar lagi. Okey. Jadi kita hanya cek apa yang mad asli dengan mad badal sahaja eh. Okey. Ya bani alif kecil mad asli, Israil, hamzah baris bawah jumpa ya, mad apa? Hamzah baris bawah jumpa ya, mad badal. Okey. Israil azkuru, baris hadapan jumpa waw, mad asli. Nah, wa aufu baris hadapan jumpa waw, mad asli lagi. Bi wa iya wa i ufi baris hadapan jumpa waw, mad asli. Wa iya baris alif kecil mad asli. Okey, baik. Seterusnya. Cik Rosli. Ya. Tadi dah Cik Rosli kan? Okey. Cik Noor pula. Ya. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Berhenti dekat ma'akum. Okey, bagus. Wala takunu awwala kafirin bih. Soalan ya, seelonya sambung tapi kita berhenti saja, tak ada masalah. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا. Okey, bagus. وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ. Kita tengok hukum tajwid.
Wa aminu, hamzah baris atas, jumpa alif, mad badal. Aminu, baris hadapan, jumpa waw, mad asli. Lima, ma'akum, baris atas, jumpa alif, mad asli. Wala takunu, wala baris atas, jumpa alif, mad asli. Kafirim, baris atas, jumpa alif, mad asli. Wala tashtaru biayati, baris atas, jumpa alif, mad asli. Baris hadapan, jumpa waw, mad asli. Biayati, hamzah, baris atas, jumpa alif. Apa nama hukum dia? Mad badal. Okay. Biayati, alif kecil, mad asli. T, baris bawah, jumpa ya, mad asli. Samanang qalila, baris bawah, jumpa ya, mad asli. Wa iya, alif kecil, mad asli. Okey, baik. Boleh? Okey, seterusnya, Cik Rosli. Wala talbisul haqqa bil batil. Berhenti kat situ. Bil batil. Cuba baca. Okey, bagus. Wataktumul haqqa wa antum ta'lamun. Okey, bagus. Kita tengok hukum tajwid. Wala talbisul al, baris atas jumpa alif mad asli. Bil batil, alif kecil mad asli. Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Okey, tadi dah. Okey, seterusnya Cik Nur. Wa aqimus solata wa atuz zakah. Berhenti kat situ. Okey, bagus. Waruka'u ma'ar raki'in. Okey, bagus. Kita tengok hukum tajwid. Wa'akimu, baris bawah, jumpa ya, mad asli. Solata, ada alif kecil, mad asli. Wa'atu, hamzah baris atas, jumpa alif, mad apa? Mad badal. Okey. Zakah tu bukan jadi mad asli sebab kita berhenti dekat huruf ta tu. Okey, seterusnya waruka'u, baris depan jumpa waw, mad asli. Ma'arra, alif kecil, mad asli. Okey, seterusnya Cik Rosli. Atamurunan nasa bilbir. Berhenti kat situ. Bilbir. Okey, bagus. Wa tansawna anfusakum. Berhenti kat situ. Okey, bagus. Wa antum tatlunal kitab. Ada jim tu. Jim tu maksudnya apa? Boleh sambung ataupun boleh berhenti. Okey, kita berhenti je kat situ. Afala ta'qilun. Kita tengok hukum tajwid. Atakmuru, baris hadapan, jumpa waw, mad asli. Nasa, baris atas, jumpa alif, mad asli. Okey, tatslu, wa antum tatslu, baris hadapan, jumpa waw, mad asli. Afala, baris atas, jumpa alif, mad asli. Okey, seterusnya Cik Noh. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Jim kecil tu tanda apa? Boleh sambung ataupun boleh berhenti. Kita berhenti saja. Okey, cuba baca Cik Noh.
Okey, bisabri ri tu pendek. Bisabri wassalah. Macam tu. Okey, cuba baca. Okey, bagus. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Okey, bagus. Okey, boleh dapat eh? Okey, jadi kita lihat balik hukum tajwid. Wasta'inu, baris bawah jumpa huruf ya. Ta'inu, baris hadapan jumpa huruf waw. Bisabri wassalah. Salah tu kita tak boleh jadikan mad asli eh? Okey, seterusnya. Wa innaha, baris atas jumpa alif mad asli. Illa, baris atas jumpa alif mad asli. Alal khashi'in, ada alif kecil mad asli. Okey, bagus. Seterusnya, Cik Rosli. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Berhenti dekat rabbihim. Okey, bagus. Wa annahum ilaihi raji'un. Okey, bagus. Kita lihat hukum tajwid dia. Allazi, baris bawah jumpa huruf ya, mad asli. Yazunnuna, baris hadapan jumpa huruf waw, mad asli. Annahum mulaqu, baris ada alif kecil mad asli. Seterusnya, baris hadapan jumpa waw mad asli. Wa annahum ilaihi raji'un, ada alif kecil mad asli eh. Okey, seterusnya Cik Noor pula. Ya bani Isra'il lazkuru. Berhenti kat situ, lazkuru eh. Okey, bagus. Ni'mati yallati an'amtu alaikum. Berhenti kat alaikum. Okey, bagus. Wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Okey, bagus. Kita tengok hukum tajwid apa ada kat situ. Ya bani Israel adhkuru. Ada alif kecil dekat ya bani Israel. Hamzah baris bawah jumpa ya. Apa nama hukum dia? Mat apa? Badal. Mat badal. Okey. Ya bani tu, ya tu alif mat asli eh. Israel ni mat badal. Kuru, baris hadapan jumpa waw. Mat asli. Okey. Dia boleh jadi tetap jadi mad asli eh. Sebabnya selepas huruf waw tu tiada baris apa-apa. Tiada huruf. Ha? Walaupun ada huruf alif yang ada tanda bulat di atas tu, itu tidak dikira huruf lah. Tidak berfungsi huruf tu. Okey, seterusnya. Ni'mati allati an'amtu alaikum. Tiada apa-apa. Wa anni faddaltukum. Ada wa anni. Baris bawah jumpa ya mad asli. Seterusnya. Alal alamin. Ada alif kecil. Mad asli. Okey, seterusnya. Cik Rosli. Wattaqu yawman la tajzi. Berhenti kat situ. Okey, bagus. Nafsun an nafsin syai'a. Berhenti kat syai'a. Bagus.
وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ. Berhenti kat situ. Okey, bagus. وَلَا يُخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ. Matikan dekat huruf adl. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. Okey, bagus. Kita lihat apa yang ada hukum tajwid kat situ. وَاتَّقُوا. Baris hadapan jumpa waw, mad asli. Yaumalla, baris atas jumpa alif, mad asli. Tajzi, baris bawah jumpa ya, mad asli. Seterusnya, wala yuqbalu minha. Wala, baris atas jumpa alif, mad asli. Minha, baris atas jumpa mad alif, mad asli. Syafa'ah, ada alif kecil, mad asli. Wala yu'khadhu minha, baris atas jumpa alif, mad asli. Wala hum, baris atas jumpa alif, mad asli. Okey, baik, alhamdulillah. Hari ini kita berhenti dulu kat sini. InsyaAllah, kita mengaji macam inilah caranya. Satu hari, satu muka. Ha, kita punya kelas, insyaAllah. Kalau tiada masalah apa-apa, setiap hari Isnin sampai hari Jumaat. Mula dengan 7:30. Okey. Okey, insyaAllah. Okey, baik. Kita tutup dulu kelas kita dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.